Subaru lancarkan BRV terbaru. BMW berhenti bina enjin ICE di Jerman. General Motors belanja 27 bilion dolar untuk kereta elektrik. Proda jual 173,000 kereta sehingga Oktober 2020. Modernas lancar Elegant 250 ABS. Berita selanjutnya selepas ini. Industri otomotif semakin rancak bergerak ke arah elektrik. Hari ini kita ada beberapa berita mengenai perkembangan besar dunia elektrik dari tiga benua. Pertama. General Motors mengumumkan mereka akan berbelanja 27 bilion US dollar dalam tempoh 5 tahun untuk menghasilkan kenderaan elektrik dan mereka merancang untuk melancarkan 30 model elektrik dari sekarang sehingga tahun 2025. Dalam kerangka tindakan masa depan, GM akan membelanjakan 50% dari dana R&D mereka untuk tujuan kenderaan elektrik. Dan antara sasaran usaha tersebut ialah untuk menghasilkan kenderaan elektrik dengan julat pemanduan 450 batu ataupun 724 kilometer. Mereka juga mahu menggandakan kepadatan tenaga bagi bateri tetapi mengurangkan kos penghasilan sebanyak 60%. Jadi kalau mereka berjaya mencapai sasaran tersebut, ini bermakna kenderaan enjin akan menjadi tidak relevan dari segi ekonomi walaupun dalam segmen mampu milik. Ini di Munich pula BMW telah membuat keputusan untuk menghentikan penghasilan enjin pembakaran di Jerman selewat-lewatnya pada tahun 2024. Keputusan ini dibuat bagi membolehkan kilang mereka di sana menghasilkan kenderaan elektrik di mana setiap kilang dijangka akan menghasilkan sekurang-kurangnya satu model elektrik sepenuhnya pada tahun 2022. Pengilangan enjin pembakaran untuk pasaran Eropah akan tertumpu di kilang enjin terbesar syarikat tersebut di Steyr, Austria dan Hems Hall di Birmingham, England. Ini adalah sebahagian dari langkah mereka ke arah elektromobiliti dan untuk tujuan itu mereka akan melaburkan 400 juta euro untuk membangunkan kilang serba baru di kompleks kilang utama mereka di Dingolfing dan juga meningkatkan prestasi kilang-kilang lain mereka. Kilang baru ini akan dibina di atas kilang enjin sedia ada di Dingolfing. Kini Dingolfing ialah pusat kecekapan e-drive untuk BMW dan mereka akan menggandakan bilangan pekerja ke 2000 orang. Varian elektrik sepenuhnya untuk model 7-series dan 5-series mendatang akan dibina di Dingolfing. Kilang Regensburg akan membina versi elektrik X1, manakala Leipzig akan membina mini countryman elektrik. Ini Daimler pula. Mereka mengumumkan kerjasama dengan Geely untuk menghasilkan enjin cekap tenaga untuk aplikasi hybrid. Ini enjin petrol. Eh. Enjin tersebut dijangka akan digunakan oleh beberapa jenama di bawah kumpulan masing-masing. Tapi sedihnya berita tersebut diterima negatif oleh kesatuan sekerja di kilang Daimler di Unterturheim yang merupakan pusat penghasilan enjin petrol dan elektrik utama mereka. Ketua kesatuan berkata mereka tidak pernah berbincang dengan pihak pengurusan mengenai perkara tersebut. Ini mereka risaulah lah bahawa enjin tersebut mungkin akan dibina ataupun dihasilkan di China. So, sebenarnya tak ada disebutkan lagi di mana enjin itu akan dihasilkan. Ini pula berita pasaran tempatan. Perodua dilihat hampir berjaya mengatasi kekangan pandemik dan dijangka boleh mencapai sasaran jualan tahun 2020 pada 205,000 unit kenderaan dengan angka jualan yang telah mencecah 173,000 unit sehingga Oktober. Walaupun tiada angka jualan rasmi dari Perodua, kami telah menerima siaran akhbar dari salah satu pemegang saham utama Perodua iaitu MBM Resources Berhad. Mereka menyatakan bahawa operasi anak syarikat mereka iaitu DMM Sales Senyam Berhad yang merupakan super dealer untuk Perodua dengan 17 cawangan dan telah mencapai angka jualan 15,412 unit sehingga September tahun ini. Mereka juga menyatakan ini ialah 10.5% dari angka jualan produk seluruhannya. Jadi kami keluarkan kalkulator dan campurkan dengan angka jualan produk bulan Oktober yang mencecah 26,800 unit maka angka yang muncul ialah 173,581 unit. Ini sebenarnya berita baik untuk industri otomotif Malaysia dan kami harapkan perintah kawalan pergerakan bersyarat yang sedang berkuat kuasa tidak menjejaskan usaha jualan kenderaan di Malaysia dengan terlalu teruk pada bulan Oktober, November dan Disember. Berita baik dari Honda juga memberangsangkan apabila model City terbaru dikatakan sudah mencecah 9,000 tempahan dengan 54% pembeli memilih varian V. Honda juga telah berjaya menyerahkan lebih 2400 unit Honda City kepada pembeli awal. Boranas baru saja melancarkan skuter Maxi Elegant 250 versi ABS pada harga menarik RM15,315. Perubahan terbesar bukan pada reka bentuk tetapi pada sistem keselamatan yang kini menawarkan sistem brake anti kunci dua saluran. Dua saluran bermakna ia berfungsi untuk roda depan dan belakang secara berasingan bergantung kepada tahap cengkaman yang dialami. Antara ciri lain yang mungkin menarik ialah skrin pelbagai fungsi di papan pemuka utama yang menawarkan maklumat kelajuan, jarak perjalanan, jam, penunjuk voltan bateri dan peringatan menukar minyak pelincir. Ia juga dilengkapi pengecas USB yang terletak di dalam kotak simpan di papan pemuka. Enjin satu silinder empat lejang model ini menjana 16.5 kW dan 22.4 Nm torque dan direka bentuk dengan penyejukan cecair. Moderna Elegant 250 ABS hadir dalam dua warna bergaya, matte satin merah dan matte satin hitam dan ia boleh didapati di semua pengedar sah Modenas Lexus pula telah melancarkan model convertible LS500 yang serba canggih. Model mewah ini ditawarkan dengan pelbagai teknologi terkini termasuk enjin V8 yang berkuasa tinggi, perincian halus menggunakan bahan mewah serta bumbung fabrik 4 lapisan otomatik yang boleh dibuka dan ditutup dalam masa yang singkat. Bumbung otomatik ini boleh beroperasi sehingga kelajuan 50 km sejam dan memerlukan 15 saat untuk disimpan dan 16 saat untuk dinaikkan. Sistem exhaust canggih menawarkan dua irama bergantung kepada kedudukan pendikit. Ia menghasilkan bunyi yang lebih garang apabila dipandu laju. Kerangka LC500 Coupe yang dibuang bumbung telah diperkukuhkan dengan beberapa struktur tambahan di bahagian belakang kabin dan lantai kenderaan untuk memastikan versi convertible mengekalkan tahap kepuasan pemanduan. LC500 Convertible ditawarkan dengan 11 warna cat dan 3 rona pilihan untuk kemasan kabin manakala bumbung pula boleh disiapkan dengan warna hitam atau perang. Sudah tentu ia dilengkapi dengan kesemua sistem keselamatan dan button pemandu yang ditawarkan oleh kumpulan Toyota termasuk Safety Sense. Harga ialah RM1.35 juta ringgit dan ia datang dengan jaminan 5 tahun dan servis percuma dalam tempoh tersebut sehingga 100,000 km. Di pentas dunia pula, Subaru telah melancarkan BRZ model terkini dengan beberapa perubahan reka bentuk dan teknikal. Ia diberi nafas baru dengan kapasiti enjin 4 silinder mendatar diperbesarkan kepada 2.4 liter yang kini menjana 288 kuasa kuda dan 289 Nm torque. Kuasa dihantar ke roda belakang melalui kotak gear 6 kelajuan dengan pilihan manual ataupun automatic. BRZ kekal dengan sistem gantungan bebas ke semua roda dengan strut night fusion di depan dan double wishbone di belakang. Kerangka terkini dikatakan 60% lebih kukuh dan 50% lebih tahan daya kilasan. Penggunaan aluminium untuk bumbung, panel fender depan dan bonnet membantu mengekalkan berat keseluruhan setelah diberi kapasiti tambahan untuk enjin. Reka bentuk BRZ terbaru memaparkan grill yang lebih kecil dan menjana imej yang lebih moden dan rapi. Garisan sifat di bahagian sisi menghasilkan rupa yang lebih sekata. Manakala pemindahan ruang plat kepada bumper membolehkan reka bentuk baru dihasilkan untuk lampu belakang. Menurut Subaru, skirt sisi baru dan laluan udara di belakang roda depan meningkatkan prestasi aerodinamik. Kabin juga dikemas dengan reka bentuk yang lebih teratur dengan gabungan skrin TFT 7 inci dengan segmen LCD di bahagian meter. Ini merupakan ciri terbaru kabin BRZ. Reka bentuk baru kerusi dengan penyokong sisi yang lebih padu juga diketengahkan bagi meningkatkan komunikasi antara pemandu dan kereta di samping memberi keselesaan tambahan. Ia datang dengan sistem Apple CarPlay dan Android Auto secara piawai. Sistem bantuan pemandu Subaru EyeSight melengkapkan kereta ini. Ini pula beberapa berita pendek Exxon Mobil menawarkan minyak pelincir mobil SuperTM 3000 sintetik sepenuhnya yang dikatakan memberi pelindungan tambahan sebanyak 65%. Ia menggunakan apa yang mereka gelar Heat Activated Anti-Wear Molecule. Ia juga memenuhi piawai APISP dan ILSAC GF6A. Anda boleh memilih dua piawai kelekatan iaitu 0W20 dalam botol 1 liter dan 3.5 liter ataupun 5W30 dalam botol 1 liter dan 4 liter. PAY-0W20 dikatakan sesuai dengan enjin hybrid dari Toyota, Honda, Nissan dan enjin-enjin baru daripada Jepun manakala PAY-5W30 pula sesuai untuk enjin-enjin biasa dari Jepun Toyota melancarkan edisi ke-20 program Toyota Eco Youth, satu program yang dijayakan bersama di peringkat negeri dan kebangsaan dengan Kementerian Pelajaran Malaysia. Dalam tempoh dua dekad, program ini telah memperkenalkan pelbagai tema untuk meningkatkan kesedaran alam sekitar dalam masyarakat. Sejumlah 258 sekolah, 1,910 pelajar sekolah menengah dan 762 guru telah menerima manfaat dari program ini. Tema tahun ini ialah Reka Cipta Semula Mobility ataupun Reimagining Mobility yang mengajak peserta untuk mewujudkan penyelesaian pengangkutan yang lebih selamat, lestari dan mesra alam. Program kali ini berbeza kerana ia dibuka kepada pelajar berumur antara 13 dan 16 tahun dan melibatkan rentang waktu 3 tahun dan tiada had penyertaan untuk sekolah. Pelajar boleh mendaftar melalui www.toyota.com.my/ecoyouth ataupun melalui sekolah masing-masing. Format program ini akan berlangsung dalam talian sepenuhnya termasuk e-pembelajaran interaktif dan bengkel Fasa penilaian akhir akan memberi ruang kepada pelajar untuk menunjukkan perkembangan mereka melalui media sosial dan saluran-saluran secara langsung. 16 pasukan teratas akan dilatih dengan metodologi penyelesaian masalah Toyota dan mereka akan membangunkan prototip penyelesaian berdasarkan komuniti setempat mereka. Pasukan-pasukan yang menang berpeluang membawa pulang hadiah wang tunai keseluruhan bernilai RM64,000. Okey, sekian rangkuman berita otomotif minggu ini. Kalau suka, tolong uh, tekan butang like dan kongsikan dengan kawan-kawan. Dan uh, tolong subscribe pada channel kita. Kalau dah subscribe, tolong tekan butang lonceng untuk dapat makluman terkini bila kita buat naik video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi insyaAllah.